I see it. It was at this moment that Nathan knew dia ni. He fucked up. Woo, mantap kali. Mantap kali. Gila, aku tekan skip by dapat 2 terus. Gila, gila lah guys. Mantap kali bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Hello guys, welcome back to my channel Syarul Sani. So pada video kali ini kita akan spin apa? Kita akan spin shotgun yang ni guys. Shotgun apa nama dia? Hand of Hope bye. So memang aku tak sabar nak spin. Tapi apa kata kita lawakan diamond dulu. Kita lawakan diamond macam mana? Oh, beli ni sebiji. Dah beli sebiji. Beli. Oh, lupa kita nak give orang. Give orang. Kita tengok siapa yang dapat. Sky belum dapat kan. Sky belum dapat. So aku nak give roti apa semalam aku cakap. Roti telur. So kita give yang ni lah. Give yang ni tapi roti telurnya. Kita give dekat. Dekat mana Sky tadi? Okay Sky. Kita tulis sini roti telur ah. Roti telur. Mantap, roti telur. Roti telur. Telur masam. Okay, lagi seorang roti. Roti apa ya? Roti. Roti canai, roti canai. Roti kosong kot, roti kosong lah. Mana ni? Kita send dekat Soft Gaming. Okay, je invite kita. Kita kata roti kosong. Roti kosong satu. Jadi dia ni spam-spam kena leheng. Sekejap guys, kita roti kosong satu. Okay, mantap. So apa kita kena buat? Apa kita okay guys, so kita dah top up sedikit lah. Top up sedikit kan. Kita top up sedikit. Kita nak beli yang ni lah. Beli dua. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Ya, wih, bahaya tertekan ni kan. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap guys. So diamond kita dah lawa. Apa lagi? Let's go. Kita spin. Tapi jangan lu. Kita keluar jap. Kita tukar karakter. Karakter kita tukar kan. Bapak bye. Kita tukar karakter. Tukar. Haiwan tak payah pakai. Senjata tak payah pakai. Senjata Evo. Dia masam senjata Evo. Tekan. Aku tak sabar nak spin. Tapi aku harap aku dapat guys dengan 4000 diamond ni. Ya, kita keluar. Kita invite balik. So Gaming. Koi. Mirul. Kita invite semua masuk. Dia tak nak masuk. Tak dah. Aku dah invite So Gaming. Okay, mantap. Okay guys. So tanpa memasa. Kita ni invite. Mana je tak masuk lagi. Tak apa guys. Tanpa memasa. Let's go. Kita spin shotgun ini guys. Kita screenshot dulu. Aku tak sangka baik. Nak tekan. Nak try screenshot guna ni. Tak ada. Alah. Kena screenshot ni. Mantap. Tanpa memasa guys. Kita spin 5 terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aku risau Soft Gaming tak masuk. Okay. Soft Gaming dah memakai baju lain. So let's go. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Awal-awal kenapa aku tak dapat? Aku tengok orang lain dapat. Bye. Serius bye. Balik. Lah dia ni. Mantap kali. Mantap kali. Gila aku tekan skip by dapat 2 terus. Gila gila lah guys. Mantap okay, kali guys, baik. Let's go kita sambung. Kita spin ni. Okay. So kita try skip kan satu kali. Je dah nak berhenti dia tu. Tapi tak apa. Ni aku tak nak lagi claim. Macam ni kan. Yang ni nanti aku claim. Aku tukar. Aku memang menggeletar tangan aku. Yes. Mantap guys. Kita dapat lagi. Memang aku samyang Karina. Samyang. Aku samyang sangat-sangat. Mantap guys. Kita let's go. Apa kita kena buat shotgun ini keluar. Tapi dengan versi macam ni kita tekan. Dapatlah kau. Alah tak boleh. Sebab jangan warna kuning dah lalu ni. Kita dah dapat 3 guys. Dengan berapa diamond aku tak tahu. Let's go. Kita try. Ya, berapa diamond tadi? 4599 eh. 4599. So kita akan nantikan dia. Let's go. Zai, dia kalau susah spin satu kali ni. Belum. Okay, kita spin. Tidak bye. Tidak.
spin. Selamat him. Ui, sikit lagi. Ui, sikit lagi guys. Sikit lagi. Ui, bapak payah guys. So, macam mana ni guys? Lagi dua lagi. Kita dah spin dengan berapa diamond. Okay, macam biasa. Kita try spin ni. Oh, bapak lah guys. Aku macam rasa menggeletar gila tangan aku. Let's go. Oh, yeah. Kita skip. Ui, maaf tak dapat. Jap. Okay, kita try. Oh, tekan batu. Batu ni. Kita tak tekan batu guys. Tekan batu. Okay, try spin. Okay, let's go. Aduh, terajak. Tak apa, ini masanya untuk kita tekan ni. So, 2, 3. Okay, 6 spin. Aduh, 6 spin. Patut guys. Aku rasa tak payah. Kita biar lagi. Let's go. Wuih, tak dapat dah guys. Dah susah dah guys. Dah susah guys. Let's go. Dah susah. 2000 bye tinggal. Bapak pedih. Oh, mana yang dah owner ni kita tukar. Kita nak tengok dapatkan berapa spin guys. So let's go, kita tengok. Ini memang best ni kalau aku dapat ni. Kita try eh. Tak dapat. Aduh, parah. Sekejap. Ni. Okay, ni je. Let's go. Ui lah, tak dapat guys. Apa tu? Ni dapat 3. Tak apa, dapat 3. Selama ni dapat 1. Ui lah, hai, dapat pula ni. Tak apa, buang masa. Let's go, kita spin. Ai, tak dapat. Ni kita Ui, bapak bahaya bhai. Kita spin satu kali. Waduh. Sekejap. Kita tenang. Kita kena bertenang. Spin. Bapak mahal. Spin ni guys. Ui, diamond aku dah sikit guys. So mana yang dah ada tu, kita try spin satu kali. Dapat kau. Uish, bapak payah bhai. Payah gila lah. Dah 2000 tinggal lah. Ni ha guys, aku hari tu dah spin lah. Duh, kenapalah aku akan benda ni balik. Takpe. Yes! Mantap guys. Mantap. Kita dah dapat 4 dah sebenarnya. Tapi aku lupa screenshot. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, belum dapat. Kita spin satu. Okay, kita buat cara macam seperti biasa. Kita spin benda ni 3 kali. Bapak susah guys. Kita tengok hadiah kita. Memang crate-crate ni aku ni tak nak pakai. Kita dapat 4, 5. Kita try 5. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dapat. Bapak banyak crate aku. Baik, crate aku auto banyak. Kita try satu kali. Dapat. Tidak guys. Tidak dapat bye. Tidak dapat lagi. Apa tu? Let's go. Dan tak dapat. Let's go dan tak dapat. Spin. Ni spin 25 kali. Okay, last. Dan my English. Let's go. Diamond kita tinggal 1900 guys. Gila. LCT Marco nak join. Let's go. Mana Marco mantul. Ada orang gift daripada Soft Gaming. Let's go, kita open. Mantul. Roti 02. Woi, dia kasih roti kosong je balik. Oi. Lain masam. Okay, let's go. Let's go. Woi, ai bapak pedih ya. Sumpah guys, event kali ni agak mahal. Aku rasa benda ni tak perlu kat aku ni. Cuba kita spin lah. Don't remind me eh. Okay. Ui, bapak pedih. Pedih. So, kita benda ni kita simpan lah. Okay, lupa. Jom kita buang. Lepas tu buang yang macam ni tak ya. Ni. Sebab benda ni kita tak pakai pun. Makanan kita pakai. 9 draw.
10 draw. 10. Sebelah draw kan, eh? Dan kita saksikan. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tak dapat guys. Parah tu. Waduh, parah weh. Waduh, macam mana ni guys? Let's go. Ui. Aduh, hai. Ui. Uruh. Pedih, bye. Pedih. Let's go claim tu. Aku risau ni. Risau. Kita dapatkan. Dapatkan. Mantul kali. Dia dapat ni. Mantul kali. Tapi salah. Shotgun kita tak dapat. Aduh, aku dah gementar ni. Jangan. Let's go. Ui. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka dekat Google Maps. Google Maps pula. Free Fire Max. Okay guys, so aku dah buka Google pula. Free Fire Max. Fujai guys. So kita try Google lagi. Free Fire Max ni kita try ni. Ni. Eh ni jangan. Ni. Apa lagi? Ni. Let's go. Tak dapat baik. Takkan aku nak buang semua ni baik. AN aku kena ada. Let's go. Free Fire Malaysia. Kita bangkit. Waduh. Tak dapat guys. Let's go. Payah baik. Sumpah guys. Payah weh. Iya aku geram guys. Aku geram. Ui syagi. Oh yeah. Aduh, bapak tak dapat guys. Gila lah. Let's go guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak pedih bye. Tak dapat gila. Waduh, hai, dah try kat FF Max ni. Dapatkan 2. Gila tak dapat guys. Let's go. Aduh, hai. Dikit gila lagi. Bapak payah bye. Ui, 4,599 diamond guys eh. Korang boleh tengok shotgun ni gila mahal nak mampus. Gila. Ui, dapatkan guys. Ui, bapak mahal gila. Adakah korang nak aku buat part 2 guys? Sumpah mahal gila nak mampus. Aduh guys, so berita sedih. Aduh hai, berita sedih ialah aku tak dapat sambung spin guys eh. Mungkin sampai situ je video kali ini. Jangan lupa tekan button like, subscribe dan lonceng notification. Aku tak sedih, tapi aku koyak guys. Kekoyakan di situ. Kadang-kadang kita dapat. Sekali kita dapat. Woi tidak baik. Ya kalau dapat aku mantul kali ya. Okay guys, mungkin happy tu je video kali ini. Jangan lupa tekan button like, subscribe dan lonceng notification. Sorry guys aku tak dapat sambung. Mungkin aku kena buat part 2. Kau tengok masa kita pun dah lama aku spin benda ni kan. Okay, mungkin happy video kali ini. Assalamualaikum and bye-bye. Imut. Imut. Emot. Tahu, yang tu tak berdamai dengan emot, dia. Emot. Cuma dia keluar ke perut tu lembab sikit lah. Emot. Kalau Apple lagi emot, lah, Apple 2. Tahu emot? Oh, ilah. Aku ingat Wi-Fi 2. Wi-Fi. Damai satu. Wait. Emot. Buat emot. Dia tahu nak momo speed tu time kau pegang shotgun tu je. Kau pegang shotgun tu. Hello. Okay. Marco, okay, assalamualaikum and bye-bye. Emot. Marco. Okay guys, bukan happy tujuh video kali ini. Assalamualaikum and bye-bye. Kenapa alau lah guys, first time je ni.